dipegangi, diamali oleh para sahabat radhiyallahu anhum, iaitulah mana dia? Ibaratun an amrin akhar la yufhimuhu aksarul mutakallimin wa in fahamuhu lam yattasifu bihi wa huwa ayyarul umura kullaha min Allah azza wa jalla ru'yatan taqta'u tafatuti 'anil asbabi wal wasa'id fala yara al khair wa syarr kullahu illa minhu jalla jalalah. Fahadha maqamun syarifun ihda samaratuhu tawakkul. Baik, ini dia. Tuan-tuan jangan tulis dulu. Sampai kita kata tulis, tuan-tuan tulis. Jadi Imam Ghazali kata adalah tauhid di sisi ahli kurun yang pertama, maknanya di sisi para sahabat adalah satu perkara yang lain. Perkara tersebut tidak difahami oleh kebanyakan mutakallimin, orang yang mendakwa dia sebagai ulama ilmu kalam. Kalau mereka faham pun, wa in fahamuhu, kata Imam Ghazali, kalau mereka faham pun, lam yattasifu bihi, mereka tidak bersifat dengannya, tidak bersifat dengan tauhid. Wahwa, mana dia tauhid? Ini catat di sisi sahabat. Iaitulah tauhid itu ialah bahawa yaral umur, melihatlah seseorang hamba itu. Seseorang hamba melihat al-umur, semua perkara, kullaha, secara keseluruhan, minallahi azza wa jalla, datangnya daripada Allah. Sama ada yang baik ataupun yang tidak baik. Sebagai melihat ru'yatan taqta', sebagai penglihatan yang putus daripada segala sebab dan perantaraan. Maka dia tidak memandang fala yaral khair wa syarra, tidak melihat kebaikan dan juga kejahatan, semuanya illa minhu, melainkan daripada Allah jalla jalalah. Fahaza maqamun syarif, inilah kedudukan yang mulia. Ihda samaratuhu tawakkul, salah satu daripada buah yang terhasil daripada maqam ini ialah tawakal. Yang mana kemaknaan tawakal ni panjang lebar, dia ada cerita dalam satu bab yang lain, tawakal. Jadi tauhid ini, nak bagi tahunya ini yang kalau yang tauhid yang difahami di sisi apa ni, para sahabat. Maknanya hasilnya tauhid tersebut tu, iaitulah mereka melihat bahawa semua baik buruk pada Allah Ta'ala, maka dia tu redha dengan takdir Allah Ta'ala, redha bi qada'illah, dan dia kesudahannya membuahkan dia menjadi seorang yang tawakkil, orang yang bertawakal. Inilah tiga istilah yang ni berlaku tahriful asami, pemalingan kata nama, pemalingan makna yang kita di kalangan kita masyarakat awam hari ini. Maka selepas pada ini, harapan jangan lagi kita keliru. Maka jalannya macam mana? Kita tutuplah ilmu-ilmu yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kita tuntut atas jalan fardu ain. Selagi kita tidak selesai itu, kita kena selesaikan. Dia ada haddun ain dia. Jadi kita tu terbagi kepada tiga tu tadi tu, iktifaliyat, amaliyat dengan wujdaniyat. Maknanya usuluddin fikih tasawuf tu betul dah kita mengaji tu jaga niat melek. Benar, kemudiannya kita kena amal, bukan sekadar tahu. Kalau sekadar tahu, kita tak termasuk dalam golongan asqaf. Kerana pernah ditanya kan kepada siapa ni Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas, dalam satu persoalan sebagai penutup kita pada hari ini, ditanyakan istilah Sa'ad bin Ibrahim Az-Zuhri. Ditanya tentang soalan ayu ahli Madinati afqah, manakah ahli Madinah yang paling fakih sekali? Maka apa dijawab oleh beliau? Ahli Madinah yang paling fakih sekali ialah atqahum lillah, orang yang paling bertakwa kepada Allah SWT. Mana fiqh ni jangan kita faham sekadar dia kita tahu dia. Kan fiqh ia kombinasi
amal, ilmu, ikhlas. Itu sebagai kesimpulan penutup hari ini. Kita petik tadi terbalik perkataan Imam Malik ataupun tak silap kita perkataan Imam Syafi'i. Saya keliru antara dua tu. Siapa punya Sahibul Kalam yang menyebut tentang siapa-siapa yang belajar ilmu fiqh semata-mata, tak belajar ilmu tasawuf, tak belajar ilmu wujdaniyah, ilmu akhlak, nak kenal pasti sifat hati, sifat nafsu, macam mana kita nak baikkan hati, baikkan nafsu, tak belajar tu, maka kita dihukumkan sebagai fusaqah buat dia orang yang fasik. Kalau seandainya kita hanya belajar ilmu tasawuf saja, ada satu pihak pula hanya belajar ilmu tasawuf, dia belajar macam mana nak baikkan hati, dia belajar macam mana nak elokkan nafsu dan seumpamanya. Tetapi perjalanan ibadat, sahbatan i'tiqad, dia tak belajar. Sahbatan ibadat dia tak belajar. Tentang sahabat, tentang perkara-perkara yang membinasakan ibadat, perkara yang membatalkan ibadat, perkara yang mengurangkan pahala ibadat, dia tak belajar. Maka kalau orang ni dia hanya belajar tasawuf, orang tasawuf bila tafaqquhin faqad tasaddaqa, sesungguhnya dia telah menjadi seorang yang zindiq. Zindiq ni mana apa? Maladi dan lahu, orang tak ada agama, etis. Waliyahzubillah. Belajar tasawuf tak belajar fiqh, dia boleh jadi etis. Dan yang ketiganya dia katakan waman jama'a bainahuma, siapa-siapa yang menghimpunkan di antara kedua-duanya, iaitu ilmu usuluddin, kita belajar ilmu fiqh, dengan juga ilmu tasawuf kita belajar belaka, dan kita amalkannya, maka itulah faqad tahaqqaq, sebenar-benar hakikat. Itulah yang hakikat. Jadi betul setakat ni dulu. Sudah besar ya kan? Dah besar pun betul sebulan besar kan? Kan dulu tu lebih kurang harap dimaafkan. Kalau saya harap dibetulkan, dia masuk harap dibetulkan, tapi tak ada huzur saja, sebab dia sembuh. Dia sembuh betul. Baik, datang sampai sini dahulu. InsyaAllah ada masa lagi. Kalau ada waktu-waktu cuti terluang seperti begini, insyaAllah kita jalan di program ini. Maknanya kita hidupkan dengan manja-manja ini. Kita ada lagi baki lagi dua istilah kan. Tazkir dengan hikmah pun salah satu. Tazkirah dengan hikmah. Setakat ini dahulu. Wallahu a'lam bishawab. Walillahi al-marji wal ma'ab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah billahi azim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin sayyidil mursalin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ahli baitihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Salatan wa salaman tasliman katsiran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim imanana wa sallim ma'rifatana wa sallim arwahana wa sallim ajsadana wa sallim qulubana wa sallim kulla shay'in a'taytana. Allahumma jamilna bil afiyati wa salamah wa haqibna bil taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamati fil hali wal mali innaka sami'ud du'a. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa hasin akhlaqana bil hilmi wa sahhil lana abwaab fadlik wa anshur alaina min khaza'in rahmatik ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwarta al-ardha was samaa bi nuri syamsik. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arina al-asya'a kama hi. Allahumma arina al-asya'a kama hi. Allahumma arina al-asya'a kama hi. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min 'amalin la yurfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba'. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan maghfura marhuma ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la mayyitwa wa shaqiyyan wa la mafruda wa la mahruma. La haula wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala sahib syafa'a wal khuluqil 'azim sayyidina maulana Muhammadin sayyidil mursalin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'asr lilladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.